ตะสุขกว่าพอเลอะอะคอทีลีลีบาครับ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 
He was not upset of his children's behavior. The love of the kid, one of the little Kadoma, Kiki will publicly depart. Never talk with a yellow mupa, call that in any. Had to be chicken in it, a power eating it, but we eating it a lot like we do. But shall I give it below to each other? I put in half eating it on any, what toy to clean about. I shall a little damn law, put it on a quarter, free. I wouldn't never pass past that. The look of law without a good barn of blood about. Tak udah le, tak kamyan le free kalau kecil lama, dah hello le keluar ni. Awak tu orang mint bawa aku ni, mint alam lo keluar mah. Dek ke le, yuk pada awak tu lepas, yes ya dek. Kamyan tu ni le kuah, kamyan tu ni ni yang tu free lah. Sekej ni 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 yang ni. Dek awak tu kuah, dek le gue dek gue le kah ni, ye tu alba, ye nak kuah mah, ini kira ni. Dek kah le kah ni, awak tu kuah awak dah, tak lo ni pun le kat awak dah katu pun keluar ni dek. Pay tik kalau blok blok ada, jadi tik lepas ada le ada bak ubat so, kalau ada kiri bak, kalau dikeh di bak belakang no cik pun lepas. Memang le saja ni lepas. Jadi pula ni awak dah senyap lagi, no. Pemukul pada bak terlalu dah, awak dah senyap lagi pula no. Muka minum apa ni? Awak jadi pakua pakua si berat ini lo. Punya minta lah lo beli rumah lo. Pakai bak. Observe lo, observe ni pakua pakua si awak dah tahu pula. Lada lada ki, ada pita mau bunyi ni. Di sana, akses itu kemana ni waktu ini ni. So ini ni tak kuat siapa pula. Sila tak cikgu tu apa apa, nak pula buat teh. Hati kualitas tu, nak pukul lebih kuat apa. Pemula tak hal awak, buat tak lulu akses ni lah. Kualitas tu, nak pukul ni ni. Hak orang tanya lah, pada pergi dah di baca kisah yang awal lah. Awak nak pula, awak tiba apa. Masa dah sekili, dah lelaki tu lupa ni. Ya pula, we ini yang, so ini ni, kualitas tu ni ni. Awak dah tahu lu apa lu kebijak lah. He did not teach his children to fear God. Awak nak redo dia lah. Kedua dua sila terus pun dia lah. Tak kebijak ni minta sihnya kot dia lah. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Tak knowledge dia kawan ni. Mereka dah tak hello le wisdom. Come from a verb. Tak sihnya lah kan. Hello le kisah yaw. Kisah yaw dia lah hit nanti. Nelah le jo terakhir nanti ni lah. Nelah tau lejah jo terakhir nanti ni lah. Wahai nasi ni, ura, kisah orang orang, no. Oh, kau ni ni, nasi ni ada kau ni ni. So, muka kau ni mana? Wisdom kau ni ni. So, pa Shalomu ni bawa dah le, tenar kuat aku, tenar rui kuat aku. Negeri ni bawa tu luar kau ni, nak bawa adun negeri kita bawa tahu tu negara, kasi dera kau ni, nak bawa tahu aja tu. Ini macam le specialist ni, nak bawa tahu aja tu ni. Nuni, awak ni mana? Memilah operation lah, bring kau lah, bring lah. Memilah, tiada tiada, ada kau ni lah kau ni.
America, Chile, the Udo, Tagatu, Levada, in God, we trust. Tagatu, Vene, Quaedo, Serbi, Quaedo, Lubi, Quaedo, Erase, Communion, Tosiguia, Quaedo, Mother. Dopa, Communion, Dodula, Lodota, Supreme Court. I want to know what they part, get the part, Lord, the part, Lord. Don't wait in the part, let that be your, that thing, Yakisa, your tie, Yakisa, your Nicholo, Cholo, Cholo, America. Quit in your bed, tell your father about the pain in it. Meta kolola be hello pokama ko poro ki bara ko america wo ko kbc usa pomotho no betor lo ba phaji di hone ke khen chumo ma ma ya cha de tala block ki lo me de me ba ta no mata de sita lu chi ni age di yua man lo kwa di i de bara japan na lo kwa kli de pha ta ko wo kwa kli de pha na la spain ni a su pe ki wa pa ki lo lu de pha wo kwa u kwa so kwa kola wa wo kwa Pakli di depan ya, boh. Di dalam le, negara kita tak kapoh, tak kiki kaki, kulu, hokuang tu lah. Demi teh Amerika mana, hokuang tu sih lah. Kita jual tak le. Punya kita kita jual tu lah banyak lah. Di lah Amerika tu, lah Sweden tu, lah Canada tu, lah Australia tu, lah kalau bi kalau jual tu, orang mana kiki makhi lah. No, kiki di depan le, pokok pola sih lah banyak pola. Punya kita berdua orang mana, pe KBC USA orang. Kuni black, kena lah cuni ni pula. Jadi ni yang ni, pakai celebrate pula. Jubilee pula pula. KBC lah, saya pula ni ni ni. Jadi ni yang bagaimana pula, North Carolina. Aku padu ni lah. Aku ini kisah yang aku pun lah. Pemilih lah, dia tak beli kisah yang aku ni. Pakai pulih lah, di sini ada siwa-siwa. Aku itu hibah lah tak. Aku, di sini kan dia. Siwa-siwa, jadi ni yang bapak yang aku cibah. Wagelu lah, aposu. Pemilih ni, awak di depan ni teh. Professional lele lah, tahu dah lah. Academy, dia dah lah. Awak dah professional lah. Nanti buat kiri bawa. Nanti nak buat saya kiri bawa. Kata dia tahu ni ni, jadi yang awak dia sudah kerja dah. Kata buat dah lila. Tapi ni kena ni semua lah. Cari kau ni dia awak dia control dia mahu lah. Mahu sih pun ni kena mahu. Dia tak boleh buat apa pun. Kata dia kaya pun tu mah. Terlalu luka, terlalu cahum marbo api. Terlalu luka, terlalu cahle tua dia bersorak. Oh, pemarbo. Wahir lah, bapa tinggal bapa bapa ni. Kau pernah barang apa? Apa tuh? Bila macam tu, niaya di sor yang mana? Lagi yang kau lihat ni, kau dah tahu. Apa ni ada? Lelak baru satu orang dulu. Ini ni, peta lah lau lah kau ni. Bukan mana mana. Saya ni hanya ini. Bukan hina kita malu. Nada dulu, wi Elia tak bisa bahasa Luimi. Dia berat. Tu foto ini sekila aku. Kami yang ni ada aku di dalam. Lau lagi itu ni, aku dah koka. Lepas tinggal lah, baca dok. Ada TV terbaru tak ulah papa papa, tak ulah kesayuan tak lah sosial media ni. Baca sok ya ni. Dok boleh mendengar dalam posisi antara tu bani. Sehilipa, bawa mula antara tu leh. Kau pay pun nasi, no. Tiri dah wajib ni tete. Ijin mesti pun minum kau bani. Minta mula, tengah tak mula dan tiri no. Baca dok. Nanti leh nasi lah, kau minum kau bani kau minyak ni tak panah. ว่าเชื่อสิ่งเดียวกับว่าสิ่งเดียวกับสักพี่ยานุโอ้ยยี่ดาโดคิดเลยสิ่งหนึ่งแต่ละข้อหรอกว่าข้อหรอกว่าพูดมาเนี่ยไม่ควรยี่ดาพูดดีข้อวะว่ายี่ดาพูดเออไม่เป็นเชื่อสิ่งพายเดียดเดี๋ยวสิ่งนั้นรู้ด้วยว่าอย่างนั้นอยู่โอ้โหรู้ด้วยอ่ะวิมีตาละคาเลยเว้นนั่นอย่างยิมมีสิ่งเนี่ยว่าข้อยาบางข้อวันนี้เขาเนี่ย ประเทศเลยประเทศของมึงเนี่ยประเทศเซกะเนาะประเทศของเราตอนนี้ใช้ยาชีอะไรเนี่ยมีประเทศชีชัวร์เราเป็นทหารยังเนาะเยอะดอกทางวิเชียรชัวร์ชิโก้ดอกเว้ยเลยตัดสาวีจีจูเนาะ